Yang kita tiada sekarang atau yang kita luntur sekarang ialah jati diri bahasa kebangsaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat sebuah video dengan judulnya Antara Mimpi dan Realita, bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Tapi pada kenyataannya bahasa Melayu sekarang hanya tinggal mimpi untuk bisa menjadi bahasa ASEAN. Kenapa demikian? Karena sudah keduluan oleh bahasa Indonesia. Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu seperti apa videonya. Saya nak bekerja dalam syarikat Malaysia. Saya orang Malaysia, yang menemuduga saya pun orang Malaysia. Tapi ditanya soalan dalam bahasa Inggeris. Apa tujuannya? Bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN hanyalah mimpi atau bolehkah ia menjadi kenyataan? Cadangan untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN menuai pelbagai cabaran. Antaranya bila mana Menteri Pendidikan Indonesia menolak cadangan tersebut. Dan yang lebih penting, adakah kita rakyat Malaysia sudah bersedia? Dalam perbualan Forum Bahasa Melayu di Pesada Dunia semalam, seperti dipetik daripada saluran YouTube Edwin TV KPM, Profesor Madya Dr. Ramalingam Rajamanikam memberi jawapan supaya impian itu menjadi kenyataan. Nak impian menjadi kenyataan, satu saja. Jati diri bahasa kebangsaan sangat penting. Soal jati diri bukan jati diri sebagai warga negara Malaysia saja. Jati diri bahasa kebangsaan sangat penting. Yang kita tiada sekarang atau yang kita luntur sekarang ialah jati diri bahasa kebangsaan. Jangan runtuhkan martabat bahasa kebangsaan di mana-mana jua kita berada. Itu maksud jati diri bahasa kebangsaan. Dalam apa-apa urusan, bahasa Melayu diutamakan. Itu maksud jati diri bahasa kebangsaan. Apabila kita nak maju dalam hidup kita, maju dalam kerjaya kita, pastikan bahasa Melayu tidak dipinggirkan. Di mana perkara ini perlu bermula? Melentur buluh, biarlah dari rebungnya tuan moderator. Anak-anak tu yang kita kena semai jati diri bahasa kebangsaan. Kalau di rumah saya menggunakan bahasa ibunda, bahasa Tamil, pada masa yang sama saya kena beritahu anak saya, bahasa Melayu, bahasa kebangsaan wajib tahu, wajib belajar, wajib hormat. Itu sangat penting. Bila kita kata memartabatkan bahasa kebangsaan, bukanlah kita kata nafikan bahasa Inggeris, meminggirkan bahasa Inggeris, bukan begitu. Martabat bahasa kebangsaan, memperkasakan bahasa Inggeris, itu maknanya sebenarnya. Itu sangat penting. Pertama, semailah benih-benih bahasa kebangsaan dalam jiwa anak-anak kita. Itu sangat penting. So, ibu bapa yang menjadi penentu macam mana anak-anak itu akan membesar. Itu sangat penting. Selepas ibu bapa dah buat, seterusnya barulah ya kita nampak mereka akan melangkah ke peringkat persekolahan. Jadi, bila ibu bapa ni dah mulakan dengan benih yang baik, barulah betul. Kata pepatah, Tuan Moderator ya, benih yang baik jatuh di laut menjadi pulau, jatuh di darat menjadi gunung. Lepas ibu bapa dah melentur buluh tu, barulah ya mereka melangkah ke alam persekolahan. Di sekolah pula, kita tak ada pun jati diri bahasa kebangsaan bagi saya. Kita ada mata pelajar bahasa Melayu, saya tak nafikan. Mata pelajar bahasa Melayu, tiada terjes, Tuan Moderator, yang menjadikan kita ni berpengetahuan dalam mata pelajar bahasa Melayu. Kita tahu tata bahasa, kita tahu eja, kita tahu hukum bahasa, ya betul. Tetapi, adakah mata pelajaran bahasa Melayu ini ya menerapkan jati diri bahasa kebangsaan, meningkatkan citra kita dalam bahasa kebangsaan? Itu persoalannya. Jadi kita perlu ada ya program-program, aktiviti-aktiviti yang menyemarakkan jati diri bahasa kebangsaan. Saya nampak banyak Dewan Bahasa dan Pustaka buat, tetapi kita sendiri kena ada inisiatif tersebut. Sekolah sendiri kena ada inisiatif tersebut. Belakang parang kalau diasah nescaya tajam. Orang tak pandai macam mana pun, berilah pada guru. Guru boleh jadikannya orang yang pandai. Dan seterusnya barulah kita melangkah ke industri. Industri pun, bila kita mohon kerja, berapa banyak industri yang tak membuat temuduga ini dalam bahasa Melayu. Temuduga dijalankan dalam bahasa Inggeris. Mana peraturan? Di situ yang pentingnya peraturan. Saya nak bekerja dalam syarikat Malaysia, saya orang Malaysia, yang menemuduga saya pun orang Malaysia. Tapi ditanya soalan dalam bahasa Inggeris. Apa tujuannya? Kenapa tiada satu soalan pun ditanya dalam bahasa Melayu? Mungkin tujuan mereka, oh kami syarikat antarabangsa. Ya betul. Tapi bukannya pelanggan kita 100%-nya orang antarabangsa. Pelanggan kita juga orangnya orang Malaysia. Ada syarikat Malaysia. Maka kenapa tidak ditanya dalam dua bahasa, Tuan Moderator? Itu, ya, ada kalanya kita kata timbul persoalan sedemikian.
Seterusnya, apabila kita berkomunikasi, kita dalam kalangan ahli akademik pun Dr. Jess, jarang saya lihat kita berkomunikasi dalam bahasa Melayu. Kita tidak berkomunikasi dalam bahasa kebangsaan. Kita lebih selesa untuk berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Seolah-olah apabila kita bercakap bahasa Inggeris, kita ni dianggap seolah-olah yang lebih tinggi martabat, lebih tinggi status. Kena ingat, status, martabat, darjat kita tidak ditentukan oleh bahasa yang kita tuturkan. Ditentukan oleh jati diri kita sebenarnya. Bahasa melambangkan identiti bangsa. Terima kasih. Demikian sebuah video yang menarik. Bukan antara mimpi dan realita, tetapi sudah menjadi mimpi saja. Bahasa Melayu untuk bisa menjadi bahasa ASEAN, di mana pernah Malaysia mengusulkan sebagai bahasa kedua ASEAN, tapi pada kenyataannya Indonesia menolak. Dan lagi-lagi usulan dari Malaysia ini justru malah dicemooh oleh orang Malaysia sendiri. Jadikan dulu bahasa Melayu sebagai bahasa resmi di Malaysia, sebagai jati diri negara, sebagai satu identitas negara. Dalam hal apa? Tentunya banyak hal yang bisa menunjang bagaimana sebuah bahasa bisa menjadi jati diri, bisa menjadi identitas suatu negara. Benahi dulu bagaimana masyarakatnya bisa bangga dengan bahasanya, masyarakatnya bisa baik mempergunakan bahasa Melayu dan lain-lain. Oke teman-teman ya, bahasa Melayu sekarang sudah menjadi sebuah impian saja untuk bisa menjadi bahasa kedua ASEAN ataupun usaha Malaysia untuk bisa mengantar-bangsakan bahasanya. Dan sekali lagi sudah keduluan Indonesia. Bagaimana Indonesia sejak lama sudah memperjuangkan untuk bahasanya diinternasionalkan. Alhamdulillah sekarang sudah menjadi bahasa resmi di UNESCO. Menurut teman-teman gimana? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Terima kasih dan sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.